吃完快点。啥子浪？来丢嘛。饿不得。嗯，在这里撸嘛。啊？拉吧。那就顺流也是对的。三个女的，三个也是对。没呢。哦。Ha. Dia cakap dekat dengan metro. Dia cakap 7 minit. Oh, tak 7 minit juga. 7 minit kan gitu. Kuat. Kita dah sampai ke lokasi penggambaran. Seram, seram. Kalau ada kat rumah kami. Apa? Alah, tak nampak. Yang Nazu. Okay. Jauh lah. Sebab tu. Ha tu. Ha buat tu. Tu apa? Kalau dia kat rumah kami. Tu apa buat? TV. TV? Sekejap kalau TV tu 500. Kita duduk 4 orang nanti. Semua satu lebih. So kalau pindah nanti bajet nak pindah RM300 ke? Apa? Kalau di kata semua. Seorang. RM200 ke RM300 apa? Di katil. Beli almari lah. Meja ke apa. Meja Jepun lah kan? Macam kat daya. Kat daya meja Jepun lah. Yang meja rendah. Bukan meja dia macam tinggi sikit lah kan? Eh. Nak meja Jepun. Kan ni Lucy France. Tak. Ha? Dia cakap Lucy France. Oh. Nak hantar postcard. Lupa buat postcard. Yang aku dah US minta postcard dia Milan. Petang balik. Tengok tu. TV aku. TV kita. Man, tadi kan cerita pasal sekolah kan. Bila? Man tadi. Oh ha. Aku mimpi sekolah tau. Blok dair semua. Lawat kat front. Semua old school habis lah. Bawa kereta lama semua. Spek hitam. Kelakar gila. Tak kacau. Seronok gila. Kita nanti dah kerja semua. Tak macam mana apa kan. Bro ni sama. Tuah. Saya kata dia. Kena. Yeah. Aku ingat nak beli pakai baju tadi. Be happy. Tara. Tara. Belakang ada tray ni. Don't worry. Be happy. Keluar. Aku jalan sebelah sebelah. Don't worry. Be happy. Ah, belakang dia kosong. Ini ambil lah. Plastik. Diam. Baik.